وأشهد أن سيدنا محمدا عبده ورسوله صاحب وجه الأنوار. اللهم صل وسلم على سيدنا محمد الْنُّورِ نورك السالم وملكك الجاري وَجَمَعَنَا به في كل أقواله وعلى آله وأصحابه خصوصا من ببدر حمر أما بعد لقد قال الله عز وجل أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن أنتم فبتلك الآية أوصي نفسي وإياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون واعلموا أن تقوى الله رأس كل أمل فمن اتقى فقد رحل على الأرض قويا وعلى المعاد سلاما ومن اتقى فقد فاز فوزا عظيما. وهذا البيان لقد بينه الله تعالى في آية أخرى "يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا" يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما معاشر المسلمين وزمرة المؤمنين رحمكم الله دهار عد يا مليئين Di mana Allah Subhanahu wa taala mencurahkan rahmat pada kita semua. Karenanya sebagai bentuk syukur kita marilah kita sama-sama tingkatkan ketakwaan kita kepada Allah Subhanahu wa taala. Sebab masing-masing dari kita telah akan kembali kepada Allah menjumpai dengan yang namanya kematian dan sebaik-baik bekal untuk berjumpa dengan kematian adalah takwa kepada Allah Subhanahu wa taala. Sayyidina Ali karramallahu wajhah suatu ketika bersama para sahabatnya kalau berjalan berjumpa dengan makabir Berjumpa dengan tempat pemakaman umum Lantas Sayyidina Ali seraya menoleh ke tempat pemakaman umum tersebut Berkata Ya ahlal kubur Wahai penduduk kubur I'alamu ketahui Anna amwalakum Qadar usimat Harta-harta pada kuliah rumah-rumah kalian telah diperjualbelikan azwajakum qad nikahat istri dan suami kalian telah menikah hadal khabar inna lakum ini adalah kabar dari kami wahai penduduk kubur wa mal khabar lakum ma'in wa mal khabar lakum ma'in lana lantas kabar apa yang kalian punya untuk kami Maka Sayyidina Ali menoleh kepada para ashab seraya berkata Wahai sahabatku Lau alinallahu lahum ayyaw titu Allah subhanahu wa ta'ala mengizinkan mereka untuk berbicara menjawab Lakulu Maka mereka pasti akan menjawab Inna khair dzatilakwa. Sesungguhnya sebaik-baiknya bekal kematian adalah takwa kepada Allah Subhanahu Wa Taala. Maashir muslimin wa zumrat al muminin rahimahum Dan termasuk di antara cara kita untuk meningkatkan takwa kita kepada Allah Subhanahu Wa Taala adalah suatu cara yang Allah berikan kepada umat baginda Nabi Muhammad. Suatu cara yang sangat mudah, suatu cara yang sangat sekali tidak mempersulit umat Muhammad untuk melakukannya. Namun cara mudah tersebut Baginda besar Nabi Muhammad sallallahu alaihi wa wasallam menjelaskan hal tersebut. Afdhal ibadati ummati tilawatul Quran. Sebaik-baiknya ibadah yang Allah berikan kepada umatku adalah membaca Al-Quran dari bagaimana tidak? Sebab dengan membaca Al-Quran dari Baik kita memahami makna yang tersimpan di dalam Al-Quran al karim Baik kita mengerti ayat dari ayat yang terdapat di dalam Al-Quran al karim Ataupun hanya sekedar membaca lapan-lapan Al-Quran Dengan tempat memahami arti yang tersirat tersimpan di dalam setiap ayat Al-Quran Maka tetap Allah Subhanahu Wa Taala menilai aktivitas tersebut sebuah ibadah di mata Allah Subhanahu wa taala bahkan tanpa kita memahami ayat-ayat Al-Qur'an hanya sekedar membaca Al-Qur'an Allah memberikan petunjuk hidayah hingga dengan petunjuk dan hidayah tersebut kita mampu dan bahkan kita berada di dalam jalan yang Allah berikan nikmat kepada mereka ayo ikhwan rahimakumullah Tidakkah kita pernah membaca salah satu ayat yang sangat sering kali kita baca? Zalikal <tuh> kitab laa 'aib Al-Qur'an. Di dalamnya tidak memiliki keraguan apapun. -apa. Hudal lil muttaqin. Bahkan Al-Qur'an sebagai hidayah bagi orang yang bertakwa. Ailadhu ya, an rahmatullah. Syekh Ali Al-Siddini menjelaskan bahawa yang dimaksud dengan Al-Quran sebagai hidayah adalah tidak semata-mata Al-Quran memberikan petunjuk ayat-ayatnya melainkan Al-Quran adalah sebab dari Allah Subhanahu wa taala yang memberikan hidayah sehingga ketika Al-Quran adalah sebuah sebab turunnya hidayah maka kita faham atau tidak mengerti ataupun tidak dari setiap ayat-ayat Al-Quran maka kala kita membaca Al-Quran Allah tetap akan memberikan hidayah dan petunjuk pada kita semua hal tersebut diperkuat oleh kalam ucapan yang disampaikan oleh Imam Ahmad Ibn Hanbal dia mengatakan afdoluma taqarrabat bihil mutaqarribun sebaik-baiknya ibadah yang dilakukan oleh orang-orang yang dekat adalah tilawatul Quran bifahmin am adalah membaca Al-Quran baik Paham ataupun tidak terhadap ayat-ayat Al-Quran masyaallah subhanahu wa bukan hanya hidayah yang didapat setiap orang membaca Al-Quran pun pula Allah akan memberikan sesuatu yang lebih baik daripada yang pernah dipinta oleh orang lain. Baik berupa solusi permasalahan kehidupan ataupun berupa rezeki yang pernah dipinta oleh orang-orang lain sehingga ulama' terdahulu mengatakan ata'adjabu bin nasi mengqala bi'iqi'kun wa bi'hammun aku heran, kenapa bisa ada hamba hamba Allah yang mengatakan ya Allah, aku memiliki masalah yang mempersulit hidupku pada Al-Quran dan sedangkan mereka memiliki Al-Quran dan Baginda besar Nabi Muhammad mengatakan man syaghalahu zikri wa tilawati kitab barang siapa yang menyibukkan diri untuk berzikir padaku dan membaca Al-Qur'an dari Al aqaituhu aqdala ma aqtasadi maka aku akan memberikan dirinya sesuatu yang lebih baik yang pernah aku berikan kepada mereka yang Kembalilah pada Al-Quran Bacalah Al-Quran Hingga Allah subhanahu wa ta'ala Menuntun kita Memberikan solusi dari Al-Quran Dari Hakala Ma'asyal ikhwah Rahimahumullah Maka semoga Dengan apa yang Al-Fakir sebutkan tadi Hidup di dalam hati kita تأييدا قدسا يا القرآن الكريم أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم والعصر إن الإنسان لفي خسر إلا الذين آمنوا وعملوا الصالحات وتواصوا بالحق وتواصوا بالصبر بارك الله لي ولكم في القرآن العظيم ونفعني وإياكم بما فيه من الآيات والذكر الحكيم وتقبل مني ومن هو السميع العليم أقول قولي هذا وأستغفر الله العظيم لي ولكم فاستغفروه هو واشهد ان سيدنا محمدا عبده ورسوله مولى بلال اللهم صل وسلم على سيدنا محمد عليه البدر عظيم وعلى اله وصحبه وسلم اما بعد فيا عباد الله اوصي نفسي واياكم بتقوى الله فقد فاز المتقون واعلموا ان الله تعالى قد امركم بامر عظيم بدا فيه بنفسه وثنى لا وثلث بكم ايها المؤمنون بقوله ان الله وملائكته يصلون على النبي يا ايها الذين امنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل وسلم على سيدنا محمد في هذا اليوم وفي كل يوم وفي اليوم الموعود وعلى اله وصحبه وسلم ورضي الله تعالى عن امام الجاري وفخر وعلي وعن بقية الصحابة أجمعين والتابعين وتابع التابعين تابعيهم ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين وعلينا معهم فيه برحمتك يا أرحم الراحمين اللهم اغفر للمسلمين والمسلمات والمسلمين والمسلمات اللهم أصلح من في صلاحه صلاح الإسلام والمسلمين وأهلك من في حلاكه صلاح الإسلام والمسلمين ربنا اغفر لنا ولإخواننا الذين سبقون بالإيمان ولا تجعل في قلوبنا غلا للذين آمنوا ربنا إنك رؤوف رب رحيم ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار